Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khairi Fitri di Banyus. Berita hari ini. Dua daripada anak penyandang kerusi Parlimen Kimanis, Datuk Seri Anifah Aman, merupakan antara nama yang disebut-sebut untuk dijadikan calon UMNO Sabah pada pilihan raya kecil PRK kerusi itu yang bakal diadakan. Dua nama tersebut iaitu Ketua Pemuda UMNO Kimanis Ahmad Firdaus Anifah dan Ahmad Zakri Anifah berada dalam senarai nama yang akan dipertimbangkan pada PRK berkenaan. Dan perkara itu disahkan pengerusi UMNO Sabah Datuk Bung Mukhtar Radin. Selain itu, turut disenaraikan ialah bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bongawan Muhammad Alamin yang merupakan Ketua UMNO Bahagian Kimanis yang merupakan bekas pegawai daerah dan pensyarah di Universiti Malaysia Sabah UMS. Bagaimanapun, Bung enggan menamakan calon lain yang disenaraikan tetapi sumber parti itu memberitahu turut tersenarai iaitu pensyarah UMS Saad Awang Damit dan bekas pegawai kerajaan Ahmad Gais. Alamin muncul sebagai calon pilihan kerana beliau pernah berkhidmat sebagai adun bongawan sebelum ini dan dilihat mempunyai sokongan akar umbi yang kuat di Kimanis. Pada pilihan raya umum ke-14, Alamin kalah di Bongawan dengan majoriti 795 undi di tangan calon warisan Daud Yusof. Pada 2 Disember lalu, Mahkamah Persekutuan mengekalkan keputusan Mahkamah Pilihan Raya pada Ogos yang mengisytiharkan keputusan pilihan raya Kimanis sebelum ini terbatal dan tidak sah sekaligus membuka jalan kepada PRK. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dijadualkan bermesyuarat Isnin ini bagi membincangkan PRK Kimanis. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang info dan berita yang berlaku di sekitar anda, kongsikan kepada kami dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.